Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Aida Kamalia dan mari kita lihat apakah berita teknologi yang menarik dari dalam dan luar negara sepanjang minggu ini. Berita minggu ini dimulakan dengan pelancaran Vivo X20 Plus UD, iaitu telefon terawal yang menyokong pengimbas cap jari pada bahagian bawah skrin. Ia membawakan skrin 6.43 inci Super AMOLED, chip Snapdragon 660, memori 4GB RAM bersama sokongan dual kamera pada bahagian belakang. Pihak DJI pula telah melancarkan DJI Mavic Air, iaitu drone compact yang boleh dilipat dengan sokongan rakaman 4K. Acer telah melancarkan Acer Swift 5 dengan kemaskini chip Intel generasi ke-8 di Malaysia yang mana ditawarkan bermula RM3,799. Selain itu, Oppo telah menawarkan Oppo A8 III untuk pasaran tempatan dengan penawaran spesifikasi seumpama Oppo A5 tanpa pengimbas cap jari pada harga jualan RM999. Minggu ini, Apple telah memperlihatkan iOS 11.3 yang mana menyertakan sokongan mematikan sistem mempertahankan iPhone untuk peranti iPhone generasi lama. Kemaskini ini turut hadir dengan 4 animoji baru, sokongan ARKit 1.5 dan business chat pada iMessage yang mana bakal diperkenalkan kepada umum pada Mac ini. Apple juga bakal mula menjual Apple HomePod, iaitu speaker pintar yang dikuasakan dengan Siri pada 9 Februari ini. Bercakap mengenai Apple, KGI iaitu penganalisa popular untuk produk Apple telah berkongsi mengenai iPhone X yang akan dihentikan pada pertengahan 2018. Ini kerana tidak mencapai jumlah jualan yang disasarkan. Namun, pihak Canalys telah berkongsi yang mana iPhone X ini ialah peranti dengan jualan tertinggi pada suku keempat 2017 melalui angka jualan 29 juta unit. Sementara itu, Samsung telah mengumumkan tarikh rasmi untuk pelancaran Galaxy S9 yang akan mengambil tempat pada acara MWC pada 25 Februari ini. Peranti Red Hydrogen 1 dilihat bakal dilancarkan pada suku ketiga 2018 yang mungkin membawakan chip pemprosesan Snapdragon 835. CEO ZTE pula telah berkongsi yang mana mereka akan melangkaui penjenamaan Exynos 8 kepada Exynos 9 untuk keluaran peranti flagship mereka selepas ini. Facebook pada minggu ini telah mencipta unit masa baru yang dikenali sebagai Flick, iaitu unit yang sebahagian daripada saat untuk memudahkan pengiraan dalam bidang visual kreatif. Adobe pula telah memperkenalkan ciri pemilihan objek berasaskan AI pada Photoshop melalui kemaskini terkini daripada Adobe Creative Cloud. Pada arena aplikasi dan perisian, Telegram kini telah memperkenalkan Telegram X untuk Android, iaitu sebuah aplikasi eksperimental dengan pengoperasian yang lebih pantas. Perisian One yang terkenal dengan sokongan menjalankan perisian Windows pada Linux telah dilancarkan dalam versi 3.0 dengan sokongan untuk menjalankan perisian yang dibina untuk Windows 7. Instagram kini telah menyokong stiker GIF beranimasi pada video dan story bagi menjadikan perkongsian anda lebih intuitif dan lebih menarik. Google pula telah mengemaskini Google Playbooks dengan penawaran buku audio, iaitu buku digital yang dibacakan untuk anda. Minggu ini, pihak OnePlus telah mengesahkan laman mereka di godam dengan memperlihatkan sejumlah data kad kredit pengguna dicuri. Di Malaysia, data peribadi lebih 220,000 penderma organ Malaysia dilaporkan telah tertiris dengan melibatkan maklumat peribadi penderma organ daripada tahun 2009 hingga 2016. Telekom Malaysia telah memperlihatkan pengganti WB melalui Unify Mobile dengan menawarkan data 20GB percuma untuk 1 juta kad SIM pertama. Pihak TM juga dilihat ingin menambah lebih 100,000 hotspot Unify Wi-Fi pada tahun ini untuk memudahkan pengguna untuk terus kekal berhubung melalui rangkaian Wi-Fi. Selain itu, U-Mobile telah menawarkan langganan Spotify Premium yang percuma untuk 6 bulan bagi pengguna yang mendaftar pelan pasca bayar baru P79. Pihak Maybank telah melancarkan Maybank QR Pay untuk Android dan iPhone dalam memudahkan penjual menerima bayaran melalui imbasan kod QR daripada pengguna. Aplikasi DingTalk, iaitu aplikasi komunikasi untuk kegunaan profesional, kini telah berada di Malaysia dengan menawarkan 100GB storan awan secara percuma untuk semua pengguna. Sebelum menutup tirai mingguan aman seminggu ini, Lenovo telah mengumumkan yang mana mereka tidak lagi memasarkan telefon jenama Lenovo di Malaysia. Sebaliknya akan disatukan dan beroperasi di bawah jenama Motorola Malaysia. Fitbit pula akan menamatkan sokongan Pebble selepas 30 Jun tahun ini, termasuk sokongan kedai aplikasi dan forum untuk peranti ini.
Jadi ini adalah rangkuman secara ringkas daripada kami di Amans untuk minggu ini. Jumpa lagi pada minggu hadapan. Saya Aida Kamalia untuk Amans.